Salam sejahtera. Nama saya Maria Mokhtar. Legasi pentadbiran kerajaan UMNO baru selama lima dekad macam ini. Salah urus kewangan, isu aliran wang, penyelewengan dan kekurangan takbir urus yang tepat. Mismanagement. Jadi, bilalah kita nak penjarakan ahli politik yang korab dan salah guna kuasa sehingga mereka ni tidak dihukum, perkara macam ini akan terus berlaku dan diulangi. Pada tahun 2011, ketika Banduan Najib Abdul Razak masih Perdana Menteri, ia telah mengumumkan bahawa Tentera Laut Malaysia akan membeli enam kapal tempur pesisir ataupun LCS frigates uh, dengan kos 6 bilion ringgit. Tiga tahun kemudian, pada Julai 2014, kontrak diberikan kepada Boston Naval Shipyard ataupun PNS. Saya difahami bahawa tiada open tender tetapi secara direct negotiation. Pada bulan Ogos 2017, akhbar-akhbar melaporkan bahawa Malaysia telah melancarkan LCS pertama pada majlis rasmi di Busted Naval Shipyard di Lumut. Upacara itu telah dihadiri oleh tetamu khas, pegawai-pegawai Malaysia termasuk Menteri Pertahanan Malaysia iaitu Hishamuddin Hussein. Ketua Laksmana uh, Navy Tentera di Laut Kamaruzaman Ahmad Badarudin dan juga Sultan dan Sultana Perak. Kapal LCS dinamakan KD Maharaja Lela. Seperti yang dilaporkan oleh Akhbar Timurnet, pelancaran KD Maharaja Lela dikatakan oleh pegawai Kementerian Pertahanan telah dibina mendahului jadual. It was built ahead of schedule. Dan Hishamuddin Hussein masa itu Menteri Pertahanan berkata yang kapal LCS akan meningkatkan keupayaan tentera laut untuk melindungi kedaulatan negara. Saya fikir mereka ni mungkin bergurau sahaja. They were just joking perhaps. Ini dia fakta-fakta yang disusun semula. Ia nombor satu pada tahun 2022, tahun lepas. Rakyat tertanya-tanya, di manakah kapal-kapal LCS ni? Duit 6 bilion dah lebuh. 6 kapal sebesar itu dah hilang entah ke mana perginya. Dan sekarang ini ketika huru hara dan kacau bilau di Putrajaya tentang Mahidin Nasin dan Jana Wibawa dan juga Hadi Hadi Awang Presiden PAS menentang titah Sultan Terengganu Hishamuddin Hussein pula senyap sunyi saja. Mengapa pula tu? Yang kedua, rakyat juga berkata Hishamuddin berada di pelancaran kapal pada tahun 2017 dengan parti atmosfer champagne suasana pesta di Lumut. Kini sudah lima tahun kemudian, mengapa kapal itu masih belum siap? Jadi apa yang sedang berlaku? Adakah kapal dalam pelancaran itu kapal palsu yang diperbuat daripada PPMSA dan kayu plywood yang dipamerkan di Dokyat Tentera Laut pada tahun 2017 tu untuk pelancaran awam was it a dummy boat people were asking yang ketiga Hishamuddin sendiri telah berkata yang kapal akan dihantar ke tentera pada tahun 2019 dan lima lagi kapal akan siap pada Ogos 2022 jadi apa dalihnya kerana satu kapal pun tak siap-siap lagi jadi, berapa lama masa yang diperlukan lagi? Lima tahun tak cukup ke? Kapal yang lengkap boleh berlayar mengelilingi seluruh dunia sekurang-kurangnya 30 kali dalam jangka masa lima tahun ini. Yang keempat, Ketua Terentera Laut Besara, Laksmana Besara Ahmad Kamaruzaman Ahmad Badarubin, Terpaksa keluar dari persaraan untuk membuat kenyataan ringkas untuk mengatakan bahawa dia ada hadiri pada upacara 2017 itu untuk pelancaran kapal LCS dan dia adalah ketua tentera laut semasa itu dan yang penting sekali kapal, -kapal LCS itu yang dipamerkan itu bukan kapal patung. It wasn't a dummy ship tetapi kapal sebenarnya walaupun ia belum siap sedia. Kalau dia terpaksa membuat kenyataan ini, makna perkara ini amat serius dan tidak diterima oleh rakyat. Yang kelima, jadi rakyat tembak balik soalan padanya dan berkata rakyat dah tak percaya sesiapa pun dari menteri ke, ke atau ketua tentera. Sudah terlalu banyak penipuan seumpamanya uh, kapal selam scorpene uh, kes skandal helikopter tanah mindef dan kroni dan lain-lain lagi tentang senjata dan jentera tentera yang melibatkan berbilion-bilion ringgit tetapi apa yang telah diberi pada rakyat ialah peralatan yang substandard dan reject dan juga mungkin second hand siapa yang tahu yang keenam dengan PRU 15 menjulang pada akhir tahun lepas, Menteri Pertahanan Hishamuddin telah bingung, dia panik. Dia mengatakan bahawa mm, kapal pertempuran literal tu yang pertama tu, kapal LCS yang pertama tu uh, yang dibina oleh Baus Naval Shipyard akan disiapkan dalam sekurang-kurangnya satu atau dua tahun lagi. Jadi berapa kali dia nak cuba tipu rakyat. Sekarang dia telah keluar dari Kementerian Pertahanan tetapi pengganti dia buat macam tak kisah saja. Terlalu re relax mereka ni. Ini yang buat rakyat marah. Duit dah hilang. Bukan sahaja dalam kes kapal LCS. Ya, banyak skandal dalam MINDEF ni. Jadi berapa kali Hishamuddin akan berkata bersedia dalam setahun dan kami akan mengemas kini semua orang termasuk kabinet. Yang ketujuh, Hishamuddin suka ikut taktik dan gaya UMNO baru. Suka buat kenyataan yang semua masalah akan diselesaikan tak lama lagi. Dia cakap saja macam ni kerana ia harapkan kita semua ni akan lupa. Tetapi antara ada di antara kita yang mempunyai kenangan seperti gajah. We have memories like elephants. Yang ke-8, Hishamuddin kemudian berkata bahawa dia mengakui bahawa terdapat kelemahan pada akhir kementeriannya terhadap projek itu dan ini telah menyebabkan banyak kekecewaan. Dia cuma cakap macam ini saja kerana dia telah didedahkan. Kalau ia tidak didedahkan, dia akan buat diam. Macam no problem saja. Yang ke sembilan. Menurut penyiasatan jawatan kuasa akaun awam atau PAC Project Public uh, Accounts Committee, projek itu telah mengalami overruns kos sebanyak 1.4 bilion ringgit kerana pembayaran kerajaan ke Bausted Naval Shipyard tidak digunakan sepenuhnya untuk projek membuat kapal LCS ni. Kerana um duit ini termasuk 400 juta telah dibelanjakan untuk bayar hutang lama untuk projek kenderaan petrol-petrol generasi baru. Dan yang ke-10, laporan PAC berkata peralatan yang disimpan untuk projek LCS ini dianggarkan bernilai 1.7 bilion tetapi 15% daripada benda-benda uh, ni sudah usang ataupun sudah luput jadi syarikat Buster ni sudah belanja duit nak bina kapal ini untuk bayar hutang lama mereka dan hanya lima kapal saja akan dibina untuk tentera laut. Lima saja ya, bukan enam as in the original plan. Jadi saya nak tanya ya, perkara macam ini sentiasa saja berlaku tetapi menteri tak pernah pun dipenjarakan. Semua orang dalam kerajaan Banduan Najib Abdul Razak dan Mahidin Yassin dan juga Ismail Sabri buat tak tahu saja. Mereka buat I don't know, I don't know. Menteri kita tak pernah bersikap tanggungjawab. Yang ketiga ya, duit rakyat masuk the black hole of kroni UMNO baru. Mana boleh macam itu? Ini membazir duit rakyat. Duit yang boleh diguna untuk membina lebih sekolah ataupun rumah sakit ataupun klinik ataupun untuk um, beri gaji yang tinggi untuk guru dan jururawat. Jadi kita mesti hukum seberat-beratnya hukuman supaya orang faham yang ketidakkecekapan atau incompetence dalam pekerjaan setelah duit rakyat telah dibayar pada mereka ni dan juga, menyelewengi duit rakyat adalah jenayah. Jadi, apa yang Hishamuddin buat selama ia menteri pertahanan, dari Mei 2013 ke Mei 2, uh, 2018 dan sekali lagi dari Ogos 2021 ke November 2022? Tetapi dia cuma nak mengalihkan perhatian dan suka pula tuduh harapan, Pakatan Harapan. Mungkin dia takut yang SPRM akan panggil dia tak lama lagi. Duit yang hilang bukan beratus ringgit ataupun beribu ringgit tetapi berbilion-bilion ringgitnya. Selaras dengan penyiasatan sekarang, mungkin kerajaan Anwar Ibrahim akan menyiasat kes skandal-skandal yang melibatkan Kementerian Pertahanan termasuk tuduhan oleh bekas menteri kabinet Rafidah Aziz tentang tanah Mindef dan kroni. Dan juga bangkitkan lagi perkara pembelian kapal selam kelas Skopin dan juga kes pembunuhan model dari Mongolia iaitu Altantuya Sharibu. Apa pendapat anda tentang kes LCS ini? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.